Okey ya, kita boleh mulakan. Surah An-Nur mulai ayat 26. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khabithatu, perkara-perkara yang kotor. Perkara-perkara yang kotor. Atau letakkan makna wanita-wanita yang keji lil khabithina, bagi lelaki-lelaki yang keji. Wal khabithuna, dan lelaki-lelaki yang keji lil khabithati, bagi perempuan-perempuan yang keji. Wat thayyibat, dan perempuan-perempuan yang baik. Lit thayyibin, bagi lelaki-lelaki yang baik. Wat thayyibun, dan lelaki-lelaki yang baik lit thayyibat, bagi perempuan-perempuan yang baik. Ulaika, orang-orang itu, mubarrauna, orang-orang yang terlepas, orang-orang yang terlepas diri. Dalam braket bersih. Mimma, daripada apa yang yaqulun, mereka katakan. Lahum, bagi mereka, maghfiratun, keampunan, wa rizqun, dan rezeki, karim, yang mulia. Baik, semak semula. Wal khabithatu, dan wanita-wanita ataupun perempuan-perempuan yang keji atau perkara-perkara yang kotor daripada kalimah-kalimah, ia perbuatan ataupun perkataan yang dikatakan sebagai khabithat, ya, yang kotor. Lil khabithin, bagi lelaki-lelaki yang keji. Mana perempuan yang keji sesuailah dengan lelaki yang keji. Kemudian wa lil khabithina, bagi lelaki-lelaki yang keji pula, wat thayyibat, dan perempuan-perempuan yang
keji. Ya, ni berarti wal khabithuna, dan lelaki-lelaki yang keji lil khabithat, bagi perempuan-perempuan yang keji. Maknanya begitulah sebaliknya. Ya. Perempuan yang keji untuk lelaki yang keji, lelaki yang keji untuk perempuan yang keji. Ya. Wat thayyibat, dan perempuan-perempuan yang baik. Lit thayyibat, bagi lelaki-lelaki yang baik. Wat thayyibun lit thayyibat, dan lelaki-lelaki yang baik bagi perempuan-perempuan yang baik. Yang dimasukkan ialah perangai, perbuatan atau perkataan ya, yang ada pada diri seorang wanita ya, atau seorang lelaki. Ya, artinya ya, kalau wanita itu keji atau perempuan itu keji, sesuailah ya, dengan lelaki yang suka kata kotor, samalah. Begitu juga lelaki yang suka kata kotor ya, samalah dengan perempuan yang suka kata kotor ya. Begitu juga wat thayyibat lit thayyibin, wat thayyibun lit thayyibat, sama ya. Kalau perempuan itu baik ya, perkataannya baik ya, perbuatannya baik ya, sudah tentulah ya kepada lelaki yang bersifat demikian. Begitu juga kalau lelakinya ya bersifat baik ya, sudah tentu ya, sesuai untuk perempuan yang baik dalam segi perkataan atau perbuatan. Ulaika mubarrauna mimma yakulun. Orang-orang itu orang-orang yang terlepas diri daripada apa yang mereka katakan. Ini balik kepada cerita asalnya, yaitu Aisyah dan Safwan. Ya, dia adalah orang yang bersih, terlepas daripada apa yang dituduh oleh perempuan yang keji, lelaki yang keji ya, yang menuduh Aisyah dan Safwan itu. Lahum, bagi mereka, kepada yang lelaki yang baik dan perempuan yang baik, bagi mereka adalah maghfirah, keampunan ya, bukan hanya keampunan, tapi wa rizqun karim, dan rezeki yang mulia. Ini adalah balasan daripada Allah. Apa yang kata rezeki mulia itu? Rezeki mulia itu ialah jannah ya, syurga ya. Inilah janji yang mulia atau janji yang rezeki yang mulia atau rezeki yang baik daripada Allah Ta'ala ya. Itu kesimpulannya ya. Baik, ayat 27 sambungannya. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, la tadkhulu, jangan kamu masuk, buyutan, akan rumah-rumah. Ingat ya, buyut itu jamak taksir. Kalau mufrad bait ya, macam kita sebut baitullah ya, jadi rumah Allah. Jadi bait itu mufrad, kalau buyut itu maknanya jamak, rumah-rumah. Ghaira, selain, buyutikum, rumah-rumah kamu. Hatta, sehingga, tasta'nisu, kamu minta izin. Ala, atas, bracket, kepada, ahliha, penghuninya. Nanti silap, ada sambungan di sini. Hatta, sehingga, tasta'nisu ya, kamu minta izin, wa tusallimu, itu tertinggal tu.
wa tusallimu, dan kamu ya memberi salam ala atas bracket kepada ahliha, penduduknya. Penduduknya apa tadi? Penghuninya. Zalikum, yang demikian itu, khairun, lebih baik, lakum, bagi kamu, la'allakum, mudah-mudahan kamu, tazakkarun, kamu ambil ingatan. Baik, ya, surah Nur ini ia banyak memberikan ya, peraturan-peraturan dan menunjukkan akhlak yang mulia. Jadi dalam ayat 27 ini, ya, dari hal kita mendatangi rumah, bukan rumah kita. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan, wahai orang-orang yang telah beriman mereka, jangan kamu masuk akan rumah-rumah ghaira buyutikum, selain rumah-rumah kamu. Ya, kita tidak dibenarkan masuk sekiranya itu bukan rumah kita. Hatta, sehingga tasta'nisu, sehingga kamu minta izin. Ya, kita minta izin untuk masuk ataupun disilakan masuk. Wa tusallimu, dan kamu memberi salam ala ahliha, ya, kepada penghuninya. Kalau kita terjemah kepada itu lagi cantik lah kan, kepada penghuninya. Ya. Jadi begitulah adabnya dalam Islam. Sebab adat jahiliyah ini, dia kalau nak datang ke rumah seseorang, dia sergah macam tu saja. Ya, kadang ya, bukan masuk daripada depan, tapi kadang disergah termasuk daripada dapur. Hal ini adalah ya kurang baik untuk penghuni rumah itu. Ya, jadi pihak penghuni rumah ini biasa duduk di dapur ya, bersama dengan keluarga, ya, pakaian yang ya berbeza dengan pakaian bila datang tetamu. Ya. Jadi bila datang dengan cara macam itu, jadi kurang sopan, ya, adalah perbuatan yang keji. Ya. Sebab itu dia suruh bagi salam. Jadi salam ini pun juga, ya, kalau seandainya ya 3 kali beri salam tidak dijawab, ya, kita pun bolehlah beredar, sepatutnya begitu. Tapi dengan keadaan sekarang ini bukan sama dengan dahulu. Ya, dahulu kalau bagi salam betul-betul di depan pintu. Ya. Tapi ya, sekarang ini ya bagi salam jauh di pagar sana. Jadi bagaimana? Salam biasa tak akan dengar. Ya, kalau rumah-rumah sekarang ni, ya, pintu dengan pagar kadang jarak jauh. Jadi ya, mereka tak dapat masuk ke kawasan rumah kita sebab ya kita ada pintu pagar. Jadi sudah tentulah tak dengar, bukan 3 kali, 10 kali pun tak boleh dengar. Ya, jadi kaedah yang baik, ya, letaklah loceng, ya, letak bel. Jadi bila orang tekan tu, ya, kita dalam rumah pun dengar. Itu salah satu ya cara ya untuk kita ya tidak menyusahkan orang yang nak berjumpa atau berurusan dengan kita. Susah benar nak berurusan dengan kita sebab pintu pagar berkunci, bagi salam tak dengar, ya, telefon tak berangkat, ya, contohnya lah. Jadi susah nak berurusan. Jadi caranya letaklah ya, bel ataupun loceng. Zalikum khairul lakum, yang demikian itu adalah lebih baik, lakum, bagi kamu, la'allakum tazakkarun, mudah-mudahan kamu ambil ingatan. Kan cantik ya, peraturan-peraturan yang diberikan oleh Allah Ta'ala
Ya, sebab Allah yang menciptakan makhluk ini, Allah yang lebih mengetahui ya, cara dan bagaimana ya, akhlak yang mulia. Baik, sambung lagi ayat yang ke-28 ya. Fa'in lam, maka jika lam tidak. Fa'in, maka jika lam tidak, tajidu kamu dapati biha padanya ahadan akan seseorang, fala tadkhuluha, maka jangan kamu masuk akannya. Maka jangan kamu masuk akannya. Hatta sehingga yu'zana ia diizinkan lakum bagi kamu. Wa'in, dan jika qila telah dikatakan ia. Lakum kepada kamu. Irji'u, kembalilah olehmu. Farji'u, maka kembalilah olehmu. Wa azka, dia lebih bersih. Lakum bagi kamu. Wallah, dan Allah, bima, dengan apa yang ta'maluna kamu kerjakan. Alim, amat mengetahui. Saya masuk mula. Fa'ilam tajidu fiha ahadan, maka jika tidak kamu dapati padanya akan seseorang, fala tadkhuluha, maka jangan kamu masuk akannya. Kita datang bagi salam, ya, tengok tak berjawab, ya, tengok-tengok rumah ni macam tak ada orang betul, ya, jadi tak ada orang lah. Jadi ya, kita janganlah masuk, ya. Artinya dilarang kita masuk. Kalau orang-orang dulu-dulu teringat, kalau dia datang rumah seorang tu tak ada orang, dia tinggalkan ya daun, pucuk daun ke apa ke, ya, dipatahkan daun tu, diletakkan dekat pintu. Nanti bila tuan rumah balik, oh tadi ada orang datang ni, dia tahu. Oh tadi ada orang datang, tapi tak tahu siapa datang. 2-3 hari kemudian baru dia tahu siapa datang. Jadi dia tak tanda. Macam tu. Ya, orang dululah. Orang sekarang ni kadang dia dah ada handphone, dia dah bagi handphone, tahu menulis, kata ditulis ya, selitkan kat pintu, kat pagar. Kemudian disambung lagi, fala tadkhuluha, maka jangan kamu masuk akannya, hatta yu'zana lakum, sehingga ia diizinkan bagi kamu. Kalau tuan rumah tu tak mengizinkan kita masuk, ya, kita tak boleh masuk. Ya, itu mana larangan tu, la tadkhuluha, jangan kamu masuk. Ya. Jangan kamu masuk macam buat rumah sendiri pula. Ya. Tu. Wa in qila lakum, dan jika telah dikatakan ia kepada kamu, irji'u, kembalilah olehmu. Farji'u, maka kembalilah olehmu. Contohnya, ya, kita datang, ya, hanya yang ada suri rumah sahaja, ya, suami tak ada, contohlah, ya. Jadi pada masa itu kata, ya, kita nak berjumpa, nak berurusan dengan suami, ya, maka suami tak ada, hanya isteri, ya.
Kata isteri tu, baliklah dulu, nanti petang boleh datang. Petang abang dah balik. Contohlah bahasa macam tu. Dalam pukul 5 boleh datang, abang dah balik dah. Okey. Itu maknanya suruh kita balik dulu. Ya. Maka kita pun balik. Ya. Wa azkalakum. Ya, dia lebih bersih bagi kamu. Jadi hal yang macam ini membawa kepada terjauh daripada fitnah. Jadi itulah perbuatan yang bersih. Lebih baik kita balik supaya tidak timbul fitnah. Ya, tak betul nanti jadi Aisyah dengan Sofyan pula. Ya, dah kacau pula. Ya, banyak mata-mata terang, bukan mata tergelap lagi. Ya, mata-mata terang banyak. Ya, tengok. Ya. Wallahu bima ta'maluna alim, dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan amat mengetahui. Ya, undang-undang atau peraturan dalam Quran. Ini adalah akhlak-akhlak yang mulia. Ya. Baik, sambung lagi. Laisa. Tidak ada. Atau kita katakan, ya, bolehlah tidak ada pun boleh. Ya. Tidak ada alaikum atas kamu. Junah kesalahan. An bahawa tadkhulu kamu masuk. Buyutan akan rumah-rumah. Ghaira tidak. Maskunah. Didiami. Didiami. Fiha di dalamnya. Mataan. Ada keperluan. Lakum bagi kamu. Wallah, dan Allah. Ya'lamu, ia mengetahui. Ma akan apa yang tubduna kamu nampakkan. Wama, dan apa yang taktumun kamu sembunyikan. Baik, saya masuk mula. Laisa alaikum junah. Tidak ada atas kamu kesalahan antara hulu buyutan, bahawa kamu masuk akan rumah-rumah. Ghaira maskunah, ia tidak didiami. Fiha, padanya mata'un lakum, ada keperluan bagi kamu. Ya, contoh. Ya. Kita sewa rumah. Kemudian setelah kita keluar atau kita dah keluar daripada rumah tu, maka ada barang-barang lagi yang kita mana barang-barang yang masih tertinggal lagi. Jadi kita masuklah, walaupun bukan rumah kita, tapi rumah itu belum ada penyewa baru. Jadi kita masuk balik rumah itu, tujuannya untuk mengambil barang-barang yang masih tertinggal. Di situ tidak ada salahnya. Ya. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Dan Allah yang mengetahui apa yang kamu nampakkan dan apa yang kamu sembunyikan. Ya. Jadi berbeza dengan rumah yang ada kaitan dengan saudara, adik-beradik ke, rumah adik-beradik, saudara rapat, maknanya berbeza. Tak sama dengan yang diterangkan sini. Kalau rumah saudara, adik-beradik sebagainya, kita boleh memberi salam. Maknanya kita boleh memberi salam, tak ada di luar, kita boleh ke dapur. Tak ada masalahnya. Itu mana rumah-rumah kerabat tak mengapa. Ataupun
Ya, dia tak ada. Ya. Kita telefon dia kat mana? Dia kata dia pergi pasar contohnya. Tunggulah kat situ ataupun ambillah kunci, masuklah dulu. Ada kunci tinggal situ. Kita boleh masuk. Ya. Kita haus nak minum air ke apa ke, terus ke dapur, tak mengapa. Tapi syaratnya itu adalah rumah kerabat. Kerabat kita. Ya, rumah saudara kita, ya, mak saudara, pak saudara. Itu semua boleh dan mengikut Quran. Mana kita boleh berbuat macam rumah kita sendiri. Kalau nak minum ambil sendiri, nak makan ambil sendiri, ya tak mengapa. Tapi kalau rumah bukan ya ada kaitan dengan kita hendaklah hormat. Dia menghormati hak-hak rumah itu. Kita tidak boleh sewenang-wenang ya keluar masuk ke dapur, ke bilik dan sebagainya, ya. Itu memang terlarang, ya. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya, yaitu ayat 30. Qul, katakanlah oleh engkau, lil mu'minin, kepada orang-orang yang beriman, orang-orang lelaki yang beriman, kepada orang-orang lelaki yang beriman. Ya ghuddu, hendaklah mereka merendahkan. Hendaklah mereka merendahkan. Min absarihim, daripada absarihim, pandangan mereka. Wayahfazu, dan wayahfazu, dan mereka memelihara. Furujahum, akan kehormatan mereka. Zalika, itu, azka, lebih bersih, lakum, bagi kamu. Innallaha, sesungguhnya Allah, khabirun, amat mengetahui perkhabaran, bima, dengan apa yang yasnaun, mereka kerjakan. Baik, saya mak semula. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, lil mu'minin, kepada orang-orang lelaki yang beriman. Ya ghuddu, hendaklah mereka merendahkan atau menundukkan pun boleh. Menundukkan apa? Min absarihim, daripada pandangan mereka. Wa yahfazu furujahum, dan mereka memelihara akan kehormatan mereka. Zalika azka lakum, itu lebih bersih bagi kamu. Untuk orang lelaki, suruh rendahkan pandangan dan memelihara kehormatan, kemaluan. Innallaha khabirum bima yasnaun, sesungguhnya Allah amat mengetahui perkhabaran dengan apa yang mereka kerjakan. Ini perintah untuk lil mu'minin. Kemudian waqul, dan katakanlah oleh engkau, lil mu'minat, bagi perempuan-perempuan yang beriman. Yaghdudna, hendaklah mereka merendahkan. Min, daripada absarihim, penglihatan mereka. Penglihatan mereka. Wayahfazna, dan hendaklah
Hendaklah tu boleh letak dalam bracket dia. Dan hendaklah mereka memelihara furujahunna akan kehormatan mereka. Wala yubdina, dan tidak boleh mereka nampakkan zinatahuna akan perhiasan mereka, illa melainkan ma apa yang zohara telah zahir ia, minha daripadanya. Wal yadribna, dan hendaklah mereka menutup bihumurihina dengan tudung-tudung mereka, ala atas juyubihinna, melainkan atas juyubihinna tu bi, juyubi saja, sekitar leher dan dada mereka. Sekitar leher dan dada mereka. Inna tu. Wala yubdina, sambung, dan tidak boleh mereka nampakkan zinatahunna akan perhiasan mereka, illa melainkan libu'ulatihinna kepada suami-suami mereka, atau abaihinna, bapa-bapa mereka, atau abai, bapa-bapa, bu'ulatihinna, suami-suami mereka, atau abnaihinna, anak-anak lelaki mereka, atau abnai, anak-anak lelaki, bu'ulatihinna, suami-suami mereka, atau ikhwanihinna, saudara-saudara lelaki mereka, atau bani, anak-anak lelaki, ikhwanihinna, saudara-saudara lelaki mereka, atau bani, anak-anak lelaki, akhawatihinna, saudara-saudara perempuan mereka, atau nisaihinna,
perempuan-perempuan mereka. Atau ma apa yang malakat telah memiliki ia aimanuhunna oleh kanan-kanan mereka. Dalam braket tulis hamba sahaya. Atau tabi'in, pengiring-pengiring lelaki, ghairi yang tidak ada, ulil irbah, mempunyai keinginan. Min, daripada, ar-rijal, laki-laki. Atau tifla, anak-anak kecil, allazina, orang-orang yang lam yazharu, tidak mereka mengerti, ala atas, auratin nisa, aurat perempuan-perempuan. Wala yadribna, dan tidak boleh mereka hentakkan, biarjulihinna, akan kaki-kaki mereka, liyu'lama, supaya ia diketahui, ma akan apa yang yuhfina, mereka sembunyikan, min, daripada, zinatihina, perhiasan mereka. Watubu, dan bertaubatlah olehmu, ilallah, kepada Allah, jami'ah, semua, ayyuhal mu'minun, wahai orang-orang yang beriman. La'allakum, mudah-mudahan kamu, tuflihun, kamu beroleh kejayaan. Baik, saya masuk mula ya. Untuk perintah untuk lelaki, dia dua saja, iaitu suruh tundukkan pandangan dan juga pelihara kehormatan. Ya. Kehormatan tu maknanya ialah faraj, ya, maknanya kemaluan. Dan untuk perempuan pula, waqul, dan katakanlah oleh engkau ya Muhammad lil mu'minat, kepada perempuan yang beriman, yaghdudna min absarihinna, hendaklah mereka merendahkan daripada pandangan-pandangan mereka, wa yahfazna furujahunna, dan hendaklah mereka memelihara akan kehormatan-kehormatan mereka. Wala yubdina, dan tidak boleh mereka nampakkan zinatahuna, akan perhiasan mereka, illa ma zahara minha, melainkan apa yang telah zahir daripadanya.
Ya, mana perempuan punya kehormatan. Ya, mana dada perempuan itu adalah satu kehormatan. Ya, jadi ya tidak boleh dinampakkan melainkan yang zahir. Ya, yang zahir itu ialah muka dan tapak tangan mengikut tafsirannya. Jadi muka dan tapak tangan itu adalah yang zahir yang dibenarkan untuk dinampakkan. Ya, wal yadribna, dan hendaklah mereka, ya, hendaklah mereka menutup bihumurihina dengan tudung-tudung mereka ala juyubihina atas, ya, sekitar dada, sekitar leher dan dada mereka. Maknanya tudung tadi hendaklah meliputi sehingga ke dada, ya. Bukan tudung atas kepala saja, ya, tapi tudung itu adalah menutupi, ya, dada mereka. Ya, kalau dulu tudung ni main belit-belit, ya, dibelit-belit sampailah menutup ke dada, ya, panjangkan ke dada. Tapi sekarang ni tudung-tudung banyak yang pasang siap, ya, pakai terus siap dan menutup dada, ya. Jadi perlu diingat juga, ya, bahawa kadang ada jenis-jenis kain yang memang labuh dan menutup dada, kadang bawah dada lagi ditutup panjang, ya. Tapi kena ingat, ya, ada jenis-jenis kain ni, kain-kain ni tidak menutup aurat, ya. Kain ini dia membentuk badan. Jadi kalau carilah kain yang dia tidak membentuk, ya. Kadang perempuan bagus pakai tudung tu labuh, ya, kadang sampai, ya, ke pusat, ya, panjangnya. Tapi masalah kain tu jenis kain yang melekat, ya, bila dia berjalan dia akan membentuk dada dia. Ya, jenis itu jangan pakai, ya. Biasanya kalau yang kita tengok orang-orang beli tudung ni daripada mana? Aceh, ya. Daripada Aceh tu tudung labuh-labuh. Tapi dia tidak jenis kain melekat. Bila berjalan dia membentuk. Tu jangan pakai. Kalau cari kain yang dia tak melekat, dia tak membentuk, ya, cari yang macam tu. Itu yang dikendaki dalam syarak, ya. Kalau panjang sekalipun tapi dia membentuk tak guna, ya. Walaupun dia labuh ke bawah sekalipun, walaupun sampai ke punggung kita sekalipun panjangnya, tapi dia membentuk tak ada artinya, ya. Itu diterangkan di sini begitulah. Yang boleh dinampak wala yubdina zinatahuna, dan tidak boleh mereka nampakkan perhiasan mereka illa li bu'ulatina, melainkan suami-suami mereka boleh. Au abaihina, atau bapa-bapa mereka boleh. Au abai bu'ulatina, atau bapa-bapa suami-suami mereka, ya, bapa mertua. Au abnaihina, atau anak-anak lelaki mereka, ya, anak lelakinya tak ada apa, emak dengan anak lelaki, ya. Pakai kain kemban kat rumah pun tak apa. Au abnai bu'ulatina, atau anak-anak lelaki suami-suami mereka, ya. Ini maknanya kalau suami itu, ya, kahwin duda, suami itu ada anak, ya, maka anak itu adalah, ya, anaknya. Jadi dia boleh, ya, berpakaian yang biasa-biasa, ya. Au ikhwanihina, atau saudara-saudara lelaki mereka, adik-beradik lelaki. Au bani ikhwanihina, atau anak-anak lelaki saudara-saudara lelaki mereka, anak buah kita yang daripada adik-beradik lelaki. Au bani akhwatihina, atau anak-anak lelaki saudara-saudara perempuan mereka, anak-anak buah juga daripada, ya, adik-beradik perempuan. Au nisa'ihina, atau perempuan-perempuan mereka, sesama perempuan, ya. Dalam asrama sesama perempuan takkan nak bertudung, ya. Jadi boleh buka tudung, ya, sesama perempuan. Au ma malakat aimanuhuna, atau apa yang telah memiliki ia oleh kanan-kanan mereka, maknanya hamba sahaya. Hamba sahaya ni, ya, sentiasa ada. Jadi dia boleh menampak, kita boleh menampakkan, ya, dengan pakaian-pakaian biasa, ya, yang tidak lengkap menutup aurat, maknanya. Au tabi'ina awaira ulil irbah minar rijal, atau pengiring-pengiring lelaki yang tidak mempunyai keinginan atau tidak ada syahwat, ya, tidak ada keinginan min rijal, daripada laki-laki. Laki mana pengiring laki-laki yang tidak punya keinginan terhadap perempuan, ya, tak mengapa, ya.
Wa au awit tifli ataupun kanak-kanak, ya anak-anak kecil, allazi lam yazharu ala auratin nisa, tidak mereka mengerti atas aurat perempuan. Anak-anak, ya, lelaki yang belum mengerti aurat, tak mengapa, ya. Wala yadribna bi arjulihinna, dan jangan ia mereka hentakkan akan kaki-kaki mereka liu lama ma yufina min zinatihinna, supaya ia diketahui apa yang mereka sembunyikan daripada perhiasan mereka. Yang ini adalah gelang kaki, ya. Orang-orang Arab ni dia memang salah satu padanya ialah gelang kaki. Bukan gelang tangan saja, ya, tapi gelang kaki. Gelang kaki ini, ya, bagi perempuan ni kadang saja dientak-entakkan, ya, supaya bunyi keling keling keling, tu keling datang tu, ya. Jadi bunyilah keling keling keling, ya, barulah tahu dia pakai gelang kaki, ya. Kalau tak nanti tak tahu. Jadi rupanya ni tak boleh, ya, dalam Islam tak boleh, ya. Ya, saja nak dientak-entakkan biar orang tahu dia pakai gelang kaki. Jangan, ya, dalam Islam tidak boleh, ya. Wa tubu ilallahi jami'a, dan bertaubat olehmu kepada Allah jami'a semuanya, ayyuhal mu'minun, wahai orang-orang yang beriman, la'alakum tuflihun, mudah-mudahan kamu beroleh kejayaan. Untuk perempuan panjang, ya, untuk lelaki 2 baris je. Untuk perempuan berapa baris ni, ya, peraturannya. Itulah Allah bagi peraturan, bukan Nabi, ya, bukan ya kita, ya, tapi Allah yang memberi peraturan, ya. Jadi kita sebagai hamba Allah, ya, sami'na wa ata'na, kita dengar dan kita taati, ya. Okey, sampai situ dulu untuk Quran. Kita semak kita punya saraf, ya. Sampai bab apa hari itu kita berhenti, ya. Sekejap, ya, saya buka. Okey, bab apa itu? Buka ya mic, siapa yang nak cakap? Yang nak cakap boleh buka. Bab apa itu? Tasrif apa tu? Tasrif misal, ya. Okey, ya. Jadi tasrif misal ni ialah huruf mu'tal dia di awal, ya. Jadi mu'tal dia di awal. Jadi, ya, bila mu'tal di awal, macam mana ceritanya, ya? Jadi mu'tal ni ada di awal, ada di tengah, ada di akhir, ya. Jadi sekarang ni kita belajar mu'tal di awal. Baik, ya. Contoh macam mudha'af hari itu ada wazan, ada ikut wazan. Wazannya masih fa'ala yaf'ilu fa'lan, sama. Kemudian, ya, yang kita jumpa dalam Quran yang jadi, iaitu wasola. Wasola tu yang jadi. Sebelum wasola, ya, kita kena wasola mudhari'nya yasilu. Jadi apa asalnya? Ya, pada asalnya mengikut wazan. Wazan mesti ikut 3. Fa'ala yaf'ilu, wasola yausilu. Kita tak buang waw tu. Tapi kalau dah dalam tulisan, itu jadi. Jadi tu maknanya dah jadi tulisan. Dah dalam buku, dalam Quran, ya, dia tak bunyi lagi yausilu. Dia bunyi yasilu. Wasola yasilu. Masdarnya wusulan. Amarnya, kalau ikut wazan, waw tu tak buang. Yusil. Yusil, macam if'il. Tapi kalau dah jadi tulisan, dia jadi sil saja, waw tu hilang. Alif waw tu dah tak ada lagi, bunyi short lam saja, sil. Itu mu'tal awal, ya, mu'tal yang di awal ayat kalimah. Kemudian kalau nahi ikutlah taf'il, la taf'il, la tausil. Ya, la tausil, tapi jadi tulisan tak boleh waw lagi. La tasil. Waw tu kena buang. Macam tu. Kemudian pada nombor 6, fa'ilun, ya, wasilun, sama wasilun. Maf'ulun, mausulun sama. Maf'ilun, mausilun sama. Maf'ilun, makan, zaman, alat. Bila alat saja beza. Ya, makan, zaman, mausilun sama. Tapi bila alat miusolun jadi misolun. Tukar jadi ya. Asalnya miusolun, waw tu kita tak buang. Waw tu asal, tak buang.
Tapi bila dah jadi ayat, jadi tulisan, ya, jadilah dia mi solun. Sebab mi sesuai dengan bunyi bawah, ya. Jadi mi solun. Baik, untuk 11 dan 12 iaitu madhi majhul, fu'ila, mudhari', yuf'alu. Itu untuk majhul. Madhi majhul, mudhari' majhul. Ya, kalau wazan ikut wazan, ya waw tu tak buang. Wusila yusolu. Tapi kalau jadi, ya kita pun tak boleh buang juga. Kalau buang dah jadi pelik pula, ya. Macam mana nak kalau buang? Jadi bunyinya sama. Bila jadi pun wusila yusolu sama, ya. Baik, dalam bab misal ni kita perlu perhatikan yang berubah mudhari'. Ya, buat tanda ya, mudhari' nombor 2. Kemudian nombor 4 amar, nombor 5 nahi. Tengok perubahan yang jadi ya. Kemudian nombor 10. Nombor 10. Kemudian madhi majhul mudhari' tak ada perubahan. Jadi artinya yang berubah 2, 4, 5, 10. 2, 4, 5, 10. Ya. Okey. Ini banyak latihan ni. Sampai 7. Ya. Kita buat yang jadi saja. Dengan yang tak jadi, tak payah buat. Yang jadi macam mana? Waqafa masdarnya waqfan. Waqafa mudhari'nya apa? Yaqifu. Buat yang jadi saja ya. Waqafa yaqifu masdarnya waqfan. Amarnya apa? Kif. Kif. Nahi. La taqif. Baik, isim fa'il. Waqifun isim maf'ul. Mauqufun makan zaman. Mauqifun alat lain. Miqafun. Ada ya, miqafun. Madhi majhul. Wuqifa mudhari' majhul. Yuqafu. Waqfan ya. Ni perkataan waqaf, berhenti. Selalu kita sebut waqaf ya. Waqaf tu makna berhenti ya. Okey, nombor 2, ia berkaitan wazan. Kita selalu sebut wazan. Wazan ni mana timbangan ya. Timbangan ikut wazan, ikut timbangan ya. Okey, wazana mudhari' madhinya wazana, masdarnya waznan atau zinatan ya. Kalau jumpa masdar waznan atau zinatan tu sama makna. Okey, sekarang teruskan. Wazana mudhari' yazinu masdar waznan atau zinatan. Amar zin, nahi la tazin. Isim fa'il. Wazinun isim maf'ul. Mauzunun makan zaman. Mauzinun alat. Mizanun madhi majhul. Wuzina mudhari' majhul. Yuzanu. Okey, dengan makna timbang. Kemudian nombor 3, wajada, wajdan, wijdanan. Yang ada tanwin tu masdar ya, wajdan atau wijdanan. Maknanya dapat. Mana dapat telah ia dapati. Ya, jadi wajada. Okey, buat. Wajada mudhari'nya yajidu. Itu yang kita akan jumpa dalam tulisan. Dia berbunyi yajidu. Dia tak boleh yaujidu. Yajidu tapi kalau orang tanya yajidu ni daripada mana? Asalnya daripada yaujidu. Ya. Yaujidu. Okey. Wajada yajidu masdarnya wajdan atau wijdanan. Amar jid, nahi la tajid. Isim fa'il. Wajidun isim maf'ul. Maujudun makan zaman.
Dua kali. Maujidun, maujidun. Alat mijadun. Mijadun. Madi majhul, mudhari majhul. Wujida, yujadu. Nah. Okey, nombor 4, wahada wahdatan. Ini selalu kita jumpa dalam Quran, ya. Perkataan wahid, wahidah, ya. Musdarnya wahdah, ya. Masdarnya wahdah. Sadaqa wa'dah, ya. Itu wa'dah tu, ya. Wahdah tu maknanya satu, ya. Sendiri atau satu. Okey, wahada mudhari'nya bukan yajidu, wahada, wahada. Yahidu. Yahidu wa masdarnya wahdatan. Amar hid, nahi la tahid. Isim fa'il, isim maf'ul. Wahidun mauhudun. Makan, zaman, alat. Mihadun. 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 Madi majhul, mudhari majhul. Wuhida yuhadu. Yuhadu, ya. Okey, nombor 5, perkataan walada, ya, mutal dia waw tu, waw lam dal. Jadi walada masdarnya wiladah. Wiladah tu makna kelahiran, ya. Walada telah beranak ia. Telah beranak ia, telah lahir ia. Yalah, darah wiladah, darah beranak, ya. Darah yang mengiringi anak disebutlah wiladah, ya. Okey. Walada mudhari yalidu masdar wiladah, wiladatan. Amar nahi lid la talid. Lid la talid, ya. Kemudian isim fa'il, isim maf'ul. Walidun, mauludun. Mauludun. Tadi ditulis maulud. Maulud, ya, yang dilahirkan. Maulud, ya, tarikh maulud. Tarikh dilahirkan. Makan, zaman. Maulidun, maulidun. Isim maf'ul. Maf'ul. Alat, miladun. Miladun, ya. Madi majhul, mudhari majhul. Wulida yuladu. Wulida yuladu, ya. Okey, lulus semua, ya. Kita jumpa perkataan dalam Quran lam yalid wa lam yulad, kan? Lam yalid. Yalid tu mudhari, yalidu. Kerana dia datang huruf jazam lam, jadi lam yalid. Kemudian yulad asalnya majhul, yuladu. Ya, yuladu majhul, mudhari. Kerana ada huruf jazam jadi yulad. Lam yalid wa lam yulad. Yalid ma'ruf, yulad majhul. Okey, watona pula. Watona mudhari'nya apa? Yatinu. Yatinu. Masdarnya watnan. Amar tin. Nahi latatin. Isim fa'il, isim maf'ul. Watinun, mautunun. Makan, zaman, alat. Mautinun, mautinun, mitonun. Madi majhul, mudhari majhul. Wutina yutonu. Okey. Nombor 7, wasofa maknanya watona ni kita punya watan, ya, jadi watonia. Mukim negeri kita, ya, kita tinggal. Okey, wasofa dia perkataan sof, baris, ya.
Wasofa masdarnya wasfan. Okey, wasofa mudhari'nya apa? Yasifu. Masdar wasfan. Amar nahi. Sif la tasif. Isim fa'il, isim maf'ul. Wasifun mausufun. Mausufun. Alat mi sofun. Mausifun, ya. Kemudian madi majhul, mudhari majhul. Wusifa yusofu. Yusofu, ya. Itu bab ya misal, ya. Akan datang, ya, bab ada lagi deh. Ini yang kita buat ni adalah bab misal, ya, artinya fi'il mu'tal dia di awal. Kemudian, ya, kita yang kedua ini kita akan masuk kepada fi'il mu'tal yang di tengah, ya. Yang di tengah. Disebutlah ajwab, ya. Ajwab. Jadi ajwab ni saya akan bagi contoh nanti sama macam tu juga, tapi mu'talnya di tengah. Kemudian latihan-latihan tu buat yang jadi. Kalau boleh dicatat dulu apa yang saya hantar tu, catatkan dulu untuk wazan, kemudian sebelum, kemudian sesudah, ya. Catat dulu, kemudian baru buat latihan buat yang jadi saja. Buat yang jadi saja, ya. Jadi untuk hari ini sekadar itu. Sekejap lagi saya akan hantar nanti latihan-latihan tu, bolehlah dipraktikkan, ya, buat sendiri. InsyaAllah kita dapat faham tentang macam mana perubahan PL mu'tal ini, insyaAllah. Baik, itu saja untuk hari ini. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.